dalam Malaysia yeah. lah. Jangka berapa orang akan sokong kat sini? I think ramai lah. Saya pun tak pasti sebab estimate berapa? Estimate lah. Saya cakap tadi 200-300 sesetengah, maybe lebih lagi lah, saya tak tahu lah. Setakat ni you ada nampak apa-apa halangan ke atau police presence ke atau apa? Police tu banyak lah dekat, ada di checkpoint-checkpoint yang mereka buat kan. Okay. Tapi kita di sini bukannya tak ada kena-mena dengan parti politik. Kita tak dibenarkan bawa bendera politik, tak dibenarkan pakai baju PAS, DAP, UMNO or MCMSC, tak dibenarkan. Kita hanya pakai baju-baju NGO dan baju-baju untuk semangat rakyat Marhan saja.